segmen wawancara kita bakti terakhir buat insan yang tersayang, dan kalau package program tadi itu dianjurkan khusus untuk di musim cuti persekolahan ini, khususnya kepada anak-anak kita ataupun para pelajar kita yang sedang bercuti. Ya, dalam wawancara kita kali ini sangat menarik sekali. Kita di samping kita menggali ilmu yang bermanfaat, dan nanti kita akan banyak berkongsi informasi juga ya bersama dengan para tetamu kita. Jadi kita jemput ke studio Rampai Pagi pada pagi ini 4 orang daripada narasumber kita, dan mula-mula sekali kita perkenalkan ya Atul ya, di sebelah kiri saya bersama dengan Yang Mulia Tuan Muhammad Nudin bin Haji Mokhtar, merupakan Ketua Biro Belia dan juga pengerusi. Assalamualaikum Tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sihat ya? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Baik, kemudian kita bersama dengan seterusnya naib pengerusi, juga merupakan Ketua Belia Wanis, iaitu Yang Mulia Puan Mas Linda binti Awang Husin. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya, selamat datang ke studio Rampai Pagi ya. Terima kasih. Baik. Dan kita bersama Amin Hakim bin Rosli selaku belia. Assalamualaikum. Dan juga Siti Nur Akmal Khadizah binti Ramli selaku Belia Wanis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baik, kita ucapkan selamat datang ke studio ya, untuk sama-sama kita ketahui apakah yang akan dibawakan ya menerusi wawancara kita bakti terakhir buat insan yang tersayang. Tapi memang betul juga Is ya, bila kita ni menyaksikan package program tadi, kalau Ketani pandai dan juga boleh melakukannya, kenapa tidak Ketani lakukan untuk ahli keluarga Ketani yang akan nyorang Ketani kembali ke rahmat Allah dan juga sebagainya, kerana setiap yang hidup itu akan pastinya menemui suatu kematian. Jadi bagaimana Ketani menguruskan dan juga bagaimana Ketani menghadapi. Jadi ada kepentingannya sebenarnya bila Ketani mendidik generasi Ketani ketika ini untuk ahli keluarga mereka, bukan semata-mata untuk masyarakat yang lainnya, tapi juga yang paling dekat adalah ahli keluarga Ketani. Dan kita juga cukup berbangga ya, kerana dengan adanya pendedahan yang sebegini merupakan satu ilmu yang sangat bermanfaat ini. Kita buat satu pendedahan kepada generasi ataupun belia muda kita ya, yang seawal usia sekitar 6-7 tahun. Kalau dulu di zaman kita dewasa baru kita mengetahuinya. Dan baik, segera saja kita bersama dengan tetamu-tetamu kita yang nantinya akan menjelaskan mengenai dengan apakah program Tajhizul Jenais Adam dan Hawa ini. Jadi bersama dengan tetamu kita mungkin dapat menjelaskan sebagai mukadimahnya juga apakah yang dimaksudkan dengan Tajhizul Jenais Adam dan Hawa ini. Silakan Tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil sayyidina mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sebelumnya kami dari Ahli Jawatan Kuasa Biro Belia dan Kumpulan Belia Wanis Masjid Tambak Brakas ingin mengucapkan ribuan terima kasih pada Radio Televisyen Brunei kerana berkesudian menjemput kami untuk menerangkan mengenai program Tajhizul Jenazah Adam dan Hawa bagi belia dan belia wanis negara sempena cuti persekolahan penggal kedua bagi tahun 1442 Hijriah 2020 Masihi. Adapun maksud Tajhizul ini adalah pengurusan jenazah, pengurusan Tajhizul Jenazah Adam dan Hawa, lelaki dan perempuan. Ya. Mukadimahnya, pengurusan jenazah merupakan tuntutan fardu kifayah terhadap setiap muslim kepada muslim yang lain, memahami konsep dan amali dalam menguruskan jenazah memerlukan ilmu pengetahuan dan kemahiran tertentu. Program pengurusan jenazah ini merupakan program yang dirancang oleh Biro Belia dan Kumpulan Belia Wanis Masjid Tambak Brakas bagi memenuhi keperluan pembelajaran sambil mengisi percutian penggal kedua. Dan usaha ini juga diharap dapat membantu para belia dan belia wanis memahami acara pengurusan jenazah sebagai salah satu tanggungjawab sebagai seorang Muslim. Program ini juga sebagai salah satu cara untuk menambah kefahaman dan panduan ke arah melahirkan masyarakat yang mendalami ilmu agama dan dapat melaksanakan tuntutan agama dalam kehidupan mereka. Objektif amat-amatnya memupuk semangat ingin mempelajari ilmu fardu kifayah di samping perkembangan potensi dalam diri belia dan belia wanis dengan mengamalkan nilai-nilai Islam dalam kehidupan. Ya.
Okey, itu dia antara maksud tajhijul janais Adam dan Hawa itu adalah pengurusan jenazah Adam dan Hawa, bukan fardu kifayah ya, yang sebenarnya perlu kita ketahui sebenarnya. Ya. Tapi mungkin Tuan boleh menerangkan apakah antara objektif program ini diadakan? Objektif program ini diadakan adalah salah satunya mendedahkan kepada semua belia dan belia wadis tentang kepentingan mengetahui cara pengurusan jenazah, memenuhi tuntutan fardu kifayah dalam menjalani kehidupan harian, membiasakan para belia dan belia wanis dengan aktiviti bersifat praktikal supaya lebih mendapat pemahaman yang mendalam dalam pengurusan jenazah. Dan lagi dapat merasai pengorbanan ayah dan ibu dalam berbakti untuk kali terakhir. Objektif sebenar yang akan yang telah kami bagi untuk program pada kali ini. Berbakti terakhir buat insan yang tersayang. Sangat-sangat menyentuh. Baik, jadi Tuan macam mana boleh tercetusnya idea untuk mengadakan program tersebut dan apa kelainan yang terdapat dalam program ini buat para peserta? Okey. Alhamdulillah, program tajhijul jenazah Adam dan Hawa ini sebenarnya program yang dirancang semasa cuti persekolahan akhir tahun 2019 dan rancangan itu kami adakan pada Mac 2020 memandangkan suasana masa itu semasa cuti persekolahan bulan Mac yang lepas negara kita ni dilanda pandemik COVID-19 makanya tertangguh sementara program ini. Ya, dapat kita saksikan audio penonton sekalian, ini adalah antara program yang telah dilaksanakan. Mungkin dapat dijelaskan sedikit yang mulia. Okey. Apa yang kita disaksikan ini adalah cara-cara pengurusan jenazah lelaki dan perempuan yang mana pada hari pertama taklimat mengenai program ini diadakan dan pada hari pertama juga pengurusan memandikan jenazah telah disampaikan oleh Yang Mulia Bilal Haji Jalil, iaitu Imam Masjid Imam Surau Maktab Diknik Sultan Sepuluh Rijal, dan amba sendiri selaku pembantu pengurusan jenazah, dan amba sendiri adalah salah seorang pengapai pengurusan jenazah Masjid Lambak Berakas. Biasanya Tuan, kalau ada kelas fardu kifayah begini menggunakan patung ya biasanya. Tapi apa yang dapat anda saksikan sendiri. Jadi kalau anda salah, Amin Hakim yang dijadikan sebagai modelnya ya. Baik. Betul. Baik, nanti kita akan bertanyakan kepada tetamu undangan kita, Amin dan juga Siti Morakmal ya. Tapi sebelum itu kita bersama Puan Maslinda binti Awang Hussein ya, selaku Ketua Belia Wanis NAB Pengerusi. Jadi siapakah yang dipilih dan sasaran yang lebih diutamakan? Orang luar yang ataupun orang luar ini boleh mengikuti tidak program yang diadakan ini? Macam mana tu Puan? Assalamualaikum. Pada asalnya program ini hanya dibukakan untuk belia dan belia wanis yang berdaftar di Masjid Lambak Berakas. Tapi memandangkan bila dipikirkan ilmu pengetahuan ini ia berguna kepada belia dan belia wanis kita di negara Darussalam. Jadi kami mengambil inisiatif untuk membukakan kepada orang luar. Tambahan lagi bila mana semasa penyertaan ini kami bukakan diwar-warkan melalui laman sosial Facebook page Masjid Lambak Berakas. Penyertaannya tu sambutan yang baik, amat menggalakkan sehingga ada peserta dari luar daerah berkeinginan, berminat untuk menyertai, ikut serta. Alhamdulillah ya. Dan juga bagaimana program ini dilaksanakan? Apakah antara proses pengurusan jenazah dipraktikkan oleh para peserta? Macam mana tu? Ya, seperti mana yang dimaklumkan terlebih awal tadi, semua pengurusan jenazah dijalankan semasa program ini berlangsung. Termasuklah bermula dari memandikan, mengafankan, menyembayangkan, seterusnya menguburkan.
tambahan daripada proses ini, sebelum jenazah pun kami ada memanggil penceramah untuk menyampaikan orang membagi ilmu, mempelajari macam mana keadaan jenazah ketika nazak. Jadi ketika menguburkan pun juga para peserta ditunjuk ajar macam mana liang lahat atau sebenarnya orang kalau kata ni indah tahu tahu liang lahat ni macam ni, tapi indah tahu sukatan macam mana caranya, macam mana sebenarnya keadaan di dalam tu. Orang para penggali itu menunjukkan para peserta semua. Masya-Allah. Jadi sebetulnya mungkin dapat dikongsikan secara peribadi pemilihan model yang menunjuk carakan itu, apakah dengan kerelaan sendiri ataupun memang sudah dipilih tu, Puan? Sebenarnya pada asal akan memakai patung, tapi memandangkan kami merancang untuk biarlah para peserta ini merasa sendiri apa rasanya. Jadi kami kira bertanyalah kepada para belia dan beliawan ini, siapa yang mahu, yang selain kuat semangat, siapa yang mahu merasa sendiri, merasa sendiri macam mana, walaupun kita ni semua ni bakal jenazah, tapi ni merasa sendiri macam mana. Ada semua yang mempunyai keberanian tersebut. Ada semua. Selain semangat, berani itu mesti ada. Jadi siapakah yang membimbing peserta sepanjang program ini berlangsung? Sepanjang program ini berlangsung, sebenarnya JKT Masjid memang ada ada kumpulannya, ada penggapai kan, tapi kami panggil juga penceramah dari luar untuk menambah mengisi dalam program. Selain itu, penggapai lelaki memang terdiri daripada kumpulan di Masjid Lambak Brakas. Manakala penggapai perempuan kami panggil dari unit Tanah Perkuburan Negara Belia Darussalam. Iya, baik. Untuk Tuan Muhammad Nudin, semasa para peserta ni mau menjadi model ataupun volunteer lah, kan mau mencuba sendiri, bagaimana masa tu menyarankan ada orang tadi nak mau pakai patung, jadi pakai nyorang diri sendiri tu, macam mana tu? Sudah kami maklumkan sebelum jika yang peserta yang mau ingin menjadi jenazah, kami pun jadi macam serba salah. Bukannya seorang yang akan mau menjadikan semua. Jadi kami tidak tahu siapa lagi kan kami pilih untuk jadi jenazah itu. Itulah yang kami. Jadi sekali macam finalnya kamu memilih yang kami tentukan adalah belia kami sendiri. Jadi senang kami berkomunikasi sama habis ini, dan kami sebelumnya kami meminta dulu keizinan dari ibu bapa, mereka dibenarkan atau tidak, tapi alhamdulillah. Okey. Itu pengalaman yang sangat luar biasa ya. Sangat luar biasa. Sukar untuk tadi ungkapkan dengan kata-kata. Mungkin atau lagi kita ingin sekali bertanya kepada Muhammad Amin Hakim sendiri ya. Apakah yang membuat, kenapa secara Amin sendiri mau menjadi sukarelawan dan terpilih menjadi model? Mungkin dapat menjelaskan. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum itu kenalkan diri dulu. Nama saya Amin Hakim. Sebenarnya yang membuat saya terujalah tu, ingin mencoba lah ya. Ingin mencoba sebab tani Okey, Amin. Masa ketani macam dijadikan model jenazah ya. Bila menyorang tani terbaring, terbujur kaku, apa yang dalam fikiran Amin ketika itu? Masa itu sebenarnya tidak ada rasa apa-apa, tapi kan mencoba macam mana kalau ketani sudah ada. Ketani menjadi jenazah lah maksudnya tu. Ya. Jadi mungkin Amin dapat berkongsi, kalau tidak salah tadi ada demonstrasi ataupun tunjuk cara dilakukan di tanah perkuburan yang betul-betul ya. Jadi macam mana Amin, sebab dapat tadi saksikan menerusi skrin TV kita ni tadi ya, tidak dapat dipaparkan. Dibawa ke liang, dibawa masuk ke dalam liang. Sebelum datang ke liang, saya dilimpangkan di kapet untuk dikafankan. Dan semasa sebelum saya
masukkan di dalam keranda untuk beberapa menit disebabkan masa itu cikgu menerangkan juga cara kedudukan imam masa sembahyang mayat. Jadinya aku ambil peluang itu untuk merasa benar-benar macam mana kalau aku yang ada di dalam itu masa meninggal dunia. Perasaannya macam mana? Amin. Perasaannya macam takut, ada juga macam kan tutup mata tuh macam dah nyaman rasanya, kayak tutup, kayak buka. Macam benar kah indah nih, benar kah indah. Jadi Macam masa-masa was-was, jadinya. sudah jadi model, ni orang dimandikan, dikapankan, kemudian dimasukkan dalam keranda. Memanglah kita ni takut kan tutup mata sebab apa? Sekarang aku tutup habis ni. Jadi sebenarnya mungkin kalau bagi saya sendiri, bila Amin menceritakan, mungkin dalam hati kita ni, apakah sudah cukup persiapan kita ni untuk menghadap Atuk? Adakah Atuk yang ada dalam fikiran Amin? Memang takut lah. Yang paling terasa semasa keranda diangkat dan orang yang mengangkat yang kiri kanan ini membaca La ilaha illallah. Nasib juga orang dah baca sampai dari keluar pintu sampai hilang lahat. Kalau enggak memang menangis dalam hati lah. Terasa ya. Memang Amin menangis jadi dalam hati. Amin Menahan lah. Menahan memang rasa. betul-betul diusung ya. Betul-betul diusung. Memang menahan rasa. Nanti kita akan tanya ya perasaan Amin selepas ini. Tani bertanya dulu kepada Siti Morakmal Khadijah binti Ramli selaku beliau wanis juga menjadi model jenazah ya. Jadi okey, mungkin perasaan itu mungkin sama tapi ada sedikit perbezaan mungkin ya. Kalau Morakmal sendiri bagaimana perasaan setelah dimandikan, dikapankan, juga diusung? Tidak. Cuma dimandikan, dikapankan. Mandikan dan dikafankan. Dikapankan. Jadi perasaan Morakmal sendiri. Macam mana? Sebenarnya masa kena mandikan itu belum lagi terasa apa-apa. Tapi perasaan takut itu memang ada. Tapi perasaan takut itu makin kuat selepas kena kafankan. Mungkin memang saya dilihat seperti gembira dan apa. Tapi sebenarnya dalam pikiran saya, adakah saya sudah mati? Dan saya rasa macam semua itu nyata. Dan sekiranya itu nyata, saya rasa macam saya adalah seorang insan yang dalam kerugian. Nauzubillah min zalik. Tapi apa yang mendorong Akmal mau Untuk menjadi model jenazah? Yang mendorong saya kerana saya rasa ini adalah satu peluang yang jarang saya dapat dan bagi saya ini adalah satu pengalaman yang sangat berharga dan alhamdulillah ia menimbulkan satu keinsafan kepada dalam diri saya. Kalau mengikut penjelasan daripada Tuan tadi ya, yang ingin ataupun yang meminta untuk menjadi model itu ramai sebetulnya, bukan Amin dan juga Morakmal sendiri sahaja ya. Jadi persaingan yang terpilih adalah bis kita berdua. Jadi rasanya macam mana setelah mengikuti kursus tersebut dan melalui sendiri proses praktikalnya, macam mana bagi Morakmal sendiri setelah itu? Rasanya macam peningkatan keinsafan dan alhamdulillah keimanan kita macam mana? Betul itu. Ya. Alhamdulillah macam lega sebab mendapat ilmu yang sangat-sangat bermanfaat. Terutama ni satu fardu kifayah yang mesti Tani tahu. Dan alhamdulillah bagi saya ini adalah satu ilmu yang dapat saya jadikan sebagai yang mungkin akan saya jadikan sebagai jasa terakhir saya untuk ibu bapa saya sebagai seorang anak. So itu tajuk yang kita bawakan pada hari ini, bakti terakhir buat insan yang tersayang, sangat-sangat memberikan manfaat dan juga memberikan kesedaran kepada Ketania. Apatah lagi khusus untuk para belia dan juga belia wanis. Okey, mungkin Tuan boleh menyambung ya, mungkin menambah wawancara kita pada hari ini. Program ini sebenarnya kami anukan juga salah satunya untuk mencari pelapis muda yang bakal menggantikan pengurusan jenazah yang masa ni yang sudah ada. Tapi itah belia-belia ni kalau kadang-kadang mindset durang ni salah satu daripadanya durang takut. Durang takut untuk menghadapi mayat.
Sebabnya Betul. kadang-kadang hamba sendiri sebagai pengapai, Ya. kadang hamba memanggil ahli keluarga waris untuk sama-sama ikut memandikan. Kadang-kadang belia-belia ini takut dan indah berani untuk memegang jenazah. Makanya kami buat program macam ni. Idea ni hamba sendiri dapat daripada pengalaman hamba tu. Jadi hamba hadirkan program yang bermanfaat ini untuk belia dan belia wanis. Jadi di samping itu memberi pendedahan secara langsung ya kepada mereka ya tuan ya. Baik, sedikit kita bersama ingin mengetahui bersama dengan Amin Hakim sendiri ya. Setelah Amin Hakim melalui proses sebagai seorang model, mungkin ada penghayatan macam mana sudah merasa jadi jenazah. Mungkin apakah yang terfikir bagi Amin jika betul-betul kejadian itu berlaku? Maksudnya jika kita sudah menjadi betul-betul jenazah, jadi apakah sebetulnya penyesalan-penyesalan yang kalau dihidupkan kembali apa yang ingin dilakukan sebetulnya? Sebenarnya rasa menyesal aja. Masa kena angkat dalam keranda tu memang teringat dosa-dosa yang pernah buat lah juga. Apalagi masa di dalam liang lahat tu, aku memang macam udah tutup mata lah juga. Memang aku buka, lihat atas, lepas tu ngam lagi tanah tu gugur. Memang terasa benar-benar lah. Terasa, ya? Jadi memang Amin dimasukkan ke dalam liang lahat. Liang lahat. Memang terasa sampitnya tu Cana. Aha. Tapi tidak ditimbus lah. Enggak. Indahlah. Tapi okey, bila Ketani tahu Ketani masih hidup. Jadi bila Ketani dimasukkan ke dalam liang lahat dan sudah tadi dimandikan, dikapankan, diusung, dimasukkan dalam keranda, diusung, lepas tu dimasukkan lagi ke dalam liang lahat. Baik, dapat merasakan kesempitan ya. Itu adakah Amin merasa Ketani selama ni selesa dengan kehidupan Ketani, dengan kehidupan orang tidur dengan keadaan yang luas dan sebagainya. Jadi bila dimasukkan ke liang lahat, perasaan Amin mungkin, dan kemudian dia di dalam tanah, sudah berada di bawah tanah. Jadi mungkin dengan perasaan Amin yang boleh Amin ceritakan, belia-belia kita di luar sana dan juga kami di sini mengetahui sedikit sebanyak situasinya di sana. Jadi boleh kongsikan Amin macam mana tu? Jadi di dalam itu kalau dilihat pun memang sampit kan. Sampit ya. Jadi, Dan mencium bau tanah dan sebagainya. Bau itu ndak berapa terhidup. Memang dah terfikir ya. Lepas itu Tani mesti ingatlah juga yang di dalam itu sampit. Jadi hidup di dunia tu biar sederhana saja. Pasal walau macam mana pun mahalnya katil, bantal, Betul. tilam, semua tu macam sia-sia saja. Pasti akan kita tinggalkan ya. Dan begitu juga Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maafkan saya senantiasa memberi pendidikan kepada kita bahawa bersederhanalah dalam setiap hal ya. Kerana itulah manfaatnya. Saya pun sebab sebetulnya. Jadi Mungkin mungkin tuan ya, silakan tuan. Okay. Ya. Apa yang disampaikan oleh belia Amin tadi itu, sebenarnya kami mengajar itu bukan saja untuk ke liang lahat. Betul. Salah satu daripadanya cara mengangkat dan memasukkan jenazah ke liang itu. Ada kadang-kadang yang memasukkan jenazah ini dipapahnya dua-dua tangan, kemudian dimasukkan. Kemudian mengeluarkan tu susah. Jadinya kami ajar diorang cara macam mana menakul jenazah dan lepas tu dihadapkan mukanya ke. Jadi kanak-kanak bila praktikal macam itu, alhamdulillah paling suka. Alhamdulillah. Okey, cara-cara itulah. Baik. Pandangan tuan sendiri, program ini khusus untuk para belia Ketani, khususnya anak-anak Ketani ketika ini, macam mana pandangan? Alhamdulillah. Daripada feedback daripada keluarga sendiri, ibu bapa banyak yang mengucapkan tahniah dan syabas di atas program yang telah kami buat ini. Sebabnya selalunya program ini diorang sendiri pun merasai, ibu bapa pun
merasainya. Kami kursus punya mengadakan indah macam apa yang kanak-kanak Indah detail lah. praktikkan. Paling pun yang bayangkan. Lepas tu ada yang memandikan, yang biasa menggapankan. Dan ini daripada nazaknya kami telah menurunkan ada yang menyampaikan, cikgu-cikgu yang menyampaikan daripada nazaknya orang itu sehingga talqin yang kami terapkan di dalam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, jadi semua diperhatikan sebetulnya betul ya saat menghadapi sakaratul maut itu ya tuan ya. Jadi tadi saya sempat bertanya pada Amin, mungkin apa yang menjadi sesalan kita apabila kita sudah betul-betul jadi jenazah, yang ingin apabila kita diberi peluang untuk hidup lagi adalah kita ingin menunaikan solat ya. Itu yang penting ya. Dan baik Alhamdulillah ya. ya, alhamdulillah. Saya Ini bila pendekatan kita, pendekatan informasi kita, kita ini yang merupakan sangat satu ilmu yang sangat berguna ya. sangat berguna sekali. Jadi terima kasih kami ucapkan kepada para tetamu kita dengan segmen yang kita bawakan, iaitu bakti terakhir buat insan yang tersayang, dan juga kita mengetahui sedikit sebanyak perasaan mereka bila dijadikan model jenazah. Bukan saja mereka ini berpeluang untuk menimba ilmu pengetahuan, tapi juga perasaan Ketani. Bila Ketani hidup di dunia, Ketani sentiasa menjadi orang yang lalai dan juga leka. Jadi bila diberi peluang, Ketani akan merasa kesedaran. Diorang alhamdulillah kesedaran itu awal ada pada kita. Betul. Jadi itulah yang kita harapkan sebenarnya. Jadi kita sudah pun berada di penghujung segmen wawancara. Ribuan terima kasih kami ucapkan kepada tetamu-tetamu kita. Assalamualaikum semuanya. Assalamualaikum. Ya.